sebenarnya penjelasan diperlukan oleh kerana pembangkang telah mempolitikkan soal keselamatan. Dalam soal keselamatan, kita mengambil tindakan yang tidak boleh kompromi dan melihat dan menunggu satu kejadian sebelum kita mengambil tindakan. Itu tidak boleh berlaku. Dan tindakan yang sebegini bukan sesuatu perkara yang luar biasa yang berlaku di mana-mana parlimen di dalam dunia. Kalau kita pergi ke Eropah ke, kalau kita pergi ke Amerika Syarikat, kalau kita menghadiri bangsa-bangsa bersatu, bukan kerana dia war zone, tapi sebenarnya untuk menentukan public order, ketenteraman awam, keselamatan, keamanan dapat terpelihara dan dikawal. Dia tidak menjadi salah untuk menukar kerajaan, tapi kita kena jangan ingat pembangkang mewakili rakyat saja. Parti yang menubuhkan kerajaan juga mewakili rakyat, dan kita mewakili rakyat teramai. Dan kerana kita mewakili rakyat teramai, kita perlu menentukan bahawa rakyat sudah berasa bosan kerana mereka punya hidup terganggu. Mereka nak mencari makan pun susah kerana ada perhimpunan yang pelbagai. Ini adalah melalui demonstrasi dan perhimpunan haram di luar kawasan parlimen yang dirancang pada 14 hari inilah dirancang. Kalau kita tak ambil tindakan awal, mungkin hari ini punya kejadian akan menjadi teruk, dan terbukti ia berlaku bila kita skat di sini. Dia pergi kepada central market dan membuat apa, kacau bilau di situ, adakan demonstrasi di sini. Jadi kita kena jujur dan ikhlas di dalam kita hendak menentukan sistem dan proses demokrasi berparlimen ini dapat dilaksanakan. Dan saya ambil satu contoh, dia buat hebahan dia. Dia orang kata apa maklumat kita? Tak ada maklumat, kita hanya reka maklumat. Pada 11 Julai 2008 di sekolah rendah jenis Cina Sentul dan di Dewan Serbaguna Seksyen 5 Struk 46 Petaling Jaya. Lepas tu menerusi laman-laman web seperti zulfokulim.blogspot.com dan 1426.blogspot.com yang menyeru orang ramai berkumpul di parlimen pada 14 Julai 2008. Jadi ini bukan satu khayalan, bukan sesuatu yang kita reka-reka saja. Lepas tu melalui SMS yang mereka hantar. Antaranya SMS ni, saya bacakan SMS. Salam, usul undi tidak percaya di parlimen pada Isnin 14 Julai 2008. 9 pagi, seorang nama wakil dari setiap bahagian diminta hadir. Sila kemukakan nama wakil selewat-lewat esok 12:30 hari. Orang ramai boleh datang memberi sokongan, kerjasama amat dihargai. Lepas tu, lagi satu, atas arahan Situsel Agong Parti, tiap negeri diminta menghantar wakil ke parlimen untuk mendengar usul bahasan kelemahan PM pada 14.07.08. Ketua bahagian diminta mengemukakan jumlah yang akan hadir kepada pengurusi negeri, perhubungan negeri 9 untuk penyelarasan selewat-lewatnya pada 12 hari bulan. Jadi, dan dia daripada SMS tu semua, dia menunjukkan bahawa demonstrasi akan diadakan. Apakah adil untuk pihak polis bagi melepaskan kepentingan orang ramai, tidak menjamin ketenteraman awam dan keamanan untuk tunggu kejadian itu berlaku? Yang usul yang digunakan, usul tiap-tiap mula sesi parlimen, ialah untuk kita menentukan ahli parlimen dapat masuk ke sini. Semua ahli parlimen dapat masuk ke sini. Yang kita berasa sedih, bila jadi benda macam ni, orang ramai juga terganggu, susah. Saya minta maaf kepada orang ramai, itu susah. Dan kita, pasal kita nak mengawal, mengambil tindakan pencegahan. Tindakan pencegahan memerlukan tindakan awal. Dan intelijen-intelijen lain, dia dah jemput juga. Dia jemput NGO, dia jemput tenaga nita, majlis peguam, macam-macam. Jadi saya, polis tapi cukup berhati-hati. Dia bawa kes ni kat mahkamah untuk mendapat order mahkamah. Dan bila dapat order mahkamah, baru kita mengambil tindakan. Dan akhirnya, alhamdulillah, bukan segala tindakan pencegahan yang kita ambil, semua dapat menunjukkan keselamatan terkawal. Saya juga nak bagi tahu, pada mesyuarat mereka pada 9 Julai,
208 yang diadakan di pejabat PKR Pusat di Tropicana Resort Kaling Jaya yang Anwar sendiri mempengerusikan. Dan semua ahli parlimen, majlis pemimpin tertinggi dan angkatan muda PKR telah hadir. Beberapa orang pemimpin PAS dan AP hadir. Lim Kit Siang, Lim Guan Eng, Seng Giao, Dr. Muhammad Hatta Ramli, Mahfuz Umar, Dr. Zulkifli Ahmad. Semua ni hadir dalam itu. Dan mereka membuat beberapa keputusan. Di antara keputusan yang mereka buat ialah, satu, Gobala Krishnan akan failkan usul itu, tidak percaya, tapi dibawa oleh ketua pembangkang yang ini. Lepas tu Anwar umumkan kononnya sebahagian ahli parlimen BN dalam mesyuarat itu akan memberi sokongan kepada PKR. Lepas tu nombor tiga, Anwar pula sendiri akan mengetuai perhimpunan secara besar-besaran di parlimen 14 Julai. Ini dalam mesyuarat dia. Lepas tu hadirin telah diarahkan mobilize penyokong, ahli-ahli parti, NGOs dan peguam peguam Bar Council untuk datang ke parlimen pada 14 Julai 2008. Dan dia sendiri akan mengetuai perhimpunan. Daripada pukul 9 lebih tadi, trafik pun dah ringan balik. Saya tadi jalan keluar tu tadi pukul 12 lebih. The traffic dah ringan. Dah tak ada traffic yang ini. Kadang kan, benda ni bukan yang kita suka kan. Tapi saya harap, pembangkang mesti bertanggungjawab. Dia kena mengambil sikap dan pendekatan tanggungjawab. Supaya rakyat tak disusahkan. Tak ada traffic jam kalau dia tak buat panggilan ni. Merata hantar SMS, berkata bercakap, lepas tu bila datang kat parlimen, dah lain pula dia cakap. Mana ada kita sedap cakap. I mean, but it must be, we have acted because what they say, what SMS they hantar. So takkan saya kata tuk sah, tunggu. Saya pergi polis ambil tindakan yang betul lah, yang tepat. Alhamdulillah lah. Anwar ni diberikan banyak peluang kan. Dia, awak tengok peguam negara dan juga ketua polis negara. Anwar buat laporan, dia kena pergi BPR, dia pun pergi BPR. Takkanlah Anwar mesti jadi anak istimewa terkecuali daripada peraturan dan undang-undang. Tak boleh. Kalau dia tak bersalah, dia tak buat apa-apa kesalahan kan, ada report. The best thing is for him to prove that the report is untrue. Go and make statement to the police. Apa tu tadi yang berhormat daripada Gombak mengatakan, mengapa kita takut pada seorang insan? Kita tak takut pada insan. Kita takut rakyat yang disusahkan. Insan tu kita tak takut. Tapi insan tu punya rekod menunjukkan tiap-tiap kali dia bangkitkan demonstrasi. Dia punya rekod on demonstrasi is very good.